kita kita sambung balik Bismillahirrahmanirrahim kita sambung balik uh, penyediaan tugas hakiki ataupun job description eh. okey uh, uh, sebelum kita berhenti rehat tadi kita dah tengok eh kita dah tengok uh, kita dah tengok sebentar saya mencari saya punya saya punya cinta saya mencari saya punya Okey, sebentar saya mencari saya punya chat okey baru keluar okey okey tadi pagi kita dah cover bahagian uh, job specification eh now kita cover bahagian job description penyediaan deskripsi tugas eh okey deskripsi tugas ni kita faham dia adalah satu word tapi dalam satu jargon eh jargon untuk human uh, resource kalau di di government dipanggil deskripsi kerja ya yeah. kalau government jabatan kerajaan dipanggil deskripsi ter, kerja eh yeah. uh, kalau pada dhr dipanggil deskripsi tugas dalam akta kerja dia tak ada dia tak ada js ke dia tak ada jd tapi dia letak situ tugas dan tanggungjawab ya yeah. kita faham akta kerja kita ni dah lama 1955. dah yeah. 55 eh dah lebih daripada 60 tahun dah okey 55. Okay, now kita pergi job description. Okay, apa itu job description eh? It's a broad statement of the purpose. Ha, ini ada siapa tanya. Purpose. Nah, kita bahasa, Inggeris, bahasa Malaysia ada salah lagi. A broad statement of the purpose of the broad statement of the scope broad statement of the duties and responsibilities of a particular job eh Tadi ada tanya, skop kerja dengan deskripsi kerja tu sama ke? Ha, dia semua duduk bawah job description. Ya, eh, dia duduk bawah description ni yang kata dia punya payung ni job description lah. Ya, eh, ha, daripada senar apa? Job analysis. Ya. Eh. Okay, kita pergi lagi, job description. Okay, deskripsi tugas adalah pernyataan luas. Okay, Zul masuk Zul. Ha, Zul masuk dah join ya. Eh. Okay, deskripsi tugas adalah pernyataan luas mengenai tujuan, skop, tugas dan tanggungjawab pekerjaan tertentu. Jadi kita sekarang bercakap pasal kerja eh. Ha, kita tak cakap pasal orang. Ha, jangan fikir orang lagi. Ini saya kerja. Tadi job spec kita fikir pasal orang. Ini kita fikir pasal tugasan. Sebab itulah saya selalu highlight pada syarikat yang tak ada JD ni yang pada syarikat yang tak ada carta organisasi cepat buat. Sebab apa kalau carta organisasi tak ada, dia JD ni agak uh, vague ataupun ambiguous. Uh, by, uh, sama ataupun kurang jelas. Ni, yeah? dia sama ataupun dia kurang jelas. Jadi perlu ada carta organisasi dalam syarikat daripada carta organisasi tadi barulah kita boleh menghasilkan JD yang baik sebab dia apa kita akan tengok sekejap lagi pasal dia bila kita cakap pasal carta kita akan cakap pasal authority authority eh dia punya kuasa ataupun dipanggil satu lagi span of control ini semua jargon-jargon dalam HR satu di sini kita cakap authority kedua kita cakap span of control. Span of control maksudnya ruang lingkup siapa yang bawah jagaan dia. Eh? Pasal tu lah bila kita ada carta kita akan kata satu lagi cascaded ataupun diturunkan. Ha, cascaded down. Begitu juga kalau kita ada carta organisasi kita juga akan bercakap pasal apa? Cakap memangku, tanggung kerja. Ha, semua dia ada sebab. Ha kalau tak ada carta kita susah nak buat nak faham eh tapi nak kita cakap pasal deskripsi tugas. Kalau carta organisasi tak ada deskripsi tugas kita agak vague ya eh? sebab tu tadi kita cakap pagi tadi kita cakap pasal job analysis. Ha, daripada analisa pekerjaan tadi kita akan dapat lima benda eh. Ha, lima perkara kalau selama ni empat saya tambah satu lagi lima perkara. So daripada Analisa pekerjaan kita dapat lima. Salah satu adalah job description. Apa job description ataupun deskripsi tugas? Ialah pernyataan luas mengenai tujuan, skop, tugas dan tanggungjawab pekerjaan tertentu. Okay? Okay. Deskripsi tugas. Boleh ditulis di bawah tajuk ini. Satu, tajuk pekerjaan. Tadi ada siapa tanya. Tadi dapatkan terang. Eh? Jadi kita lepas ni tak ada lagi. Oh, ini senarai kerja ke? Itu checklist ke? Itu SOP? Tak ada kena-mengena. Eh? Dalam dalam SOP ni tak ada kena-mengena at the moment dengan JD. Nah, later baru kita sangkutkan. Dah ada JD baru boleh buat SOP. Okay, boleh ditulis di bawah tajuk ini. Satu, tajuk pekerjaan. Title of the job. Okay. Ingat tak bila kita buat offer letter kan? Ah bila kita buat offer letter kita letak anda ditawarkan jawatan apa? Ada hari saya halaik kan. Bila kita buat anda ditawarkan jawatan apa? Jangan anda ditawarkan jawatan jawatan jualan. Apa jualan tu? Anda ditawarkan jawatan marketing. Apa benda marketing tu? Nah, anda ditawarkan jawatan store. Stok, operasi dia kena ada eksekutif ke pembantu ke pengurus ke pegawai ke pasal tu tajuk tu penting tajuk itulah yang menunjukkan apa dia punya skop pekerjaan secara umum ketiga melaporkan kepada siapa dia kena tahu siapa superior kalau dalam apa ni sumber manusia dia ada tiga satu superior dia bos Eh, lepas tu dia punya post. Lepas bawah post dia punya subordinate. Ha, itu HR punya uh, jargon. Satu, superior dia siapa? Boss dia siapa? Ataupun reporting line dia. Dia report pada siapa? Lepas tu siapa anak buah dia? Ha, kalau ada carta senang nak cerita. Kalau tak ada carta susah nak cerita. Then, ya, dia melaporkan kepada apa? Lepas tu empat, bertanggungjawab untuk dot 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 dot. Eh, ya, apa tanggungjawab dia lah. Okay. So ada apa-apa soalan kalau nak bertanya ini fungsi eh paling tidak you faham apa dia overview. Ya. Eh? Overview dia punya deskripsi tugas. Pasal tu tadi saya mention kalau ada jawatan dalam syarikat yang you dah ada atau you boleh buatkan satu uh, satu contoh lah. Bila ada contoh ni senang untuk mudah untuk you faham eh. Okey, dalam job description header dia satu major responsibility tadi yang bahasa bahasa Malaysia ni bahasa Inggeris saya tambah lagi eh. Satu major responsibility and result expected. Okey, apa dia? Kedua routine duties under the headings in. Apa rutin? Dia tengah dia ada rutin. Satu lagi ada non-routine or infrequent duties under the same heading. duti duty-duty dia yang rutin, yang dia kerap buat, eh rutin ni keraplah. Ataupun satu lagi yang schedule schedule task dia kena buat ikut berjadual Empat, working condition dia Lima, equipment and material use Enam, interaction Ada yang satu lagi Bahasa Malaysia Satu buku saya reference malam Dia kata uh, Personal contact uh, Pada saya Tak berapa suai. sesuai Saya letakkan interaction Nanti kita akan tengok Apa maksud interaction tu dalam Format JD yang saya akan uh, Kongsikan Okay ataupun bahasa Inggeris ni bahasa Malaysia ni tanggungjawab dan hasil utama yang diharapkan ini maksudnya bila kita buat JD apa yang ada dalam JD header header dia ataupun kepala-kepala dia tu tanggungjawab dan hasil utama yang diharapkan tugas rutin di bawah tajuk tugas tidak rutin atau jarang di bawah tajuk yang sama keadaan kerja peralatan dan bahan yang digunakan interaction eh okey Okay, what the workers do, how they do it, what the job condition ah ha ini untuk jd untuk soalan untuk soalan jd ya eh. soalan js tadi lain soalan js tadi what attribute required kan ah uh, what qualification knowledge required ni tak what the workers do apa yang dia kena buat and how they do it and what the job working condition eh okay next ah uh, tadi saya colorkan yang bawah eh ah uh, tadi kita pergi tadi analisa pekerjaan ya eh? analisa pekerjaan ni, ni tugas-tugas dia. Yang belah kiri ni yang kita akan dapat bila kita buat job description dan job spec. Okey, untuk job spec dia akan ada ini. Job description dia, deskripsi tugas dia, objektif, tugas tanggungjawab, keperluan kemahiran, hubungan dengan kaki tangan, suasana kerja. The next one, okey, ni job lagi. Job description, task dia apa, duties, responsibility. Daripada JD ni, dia akan pergi ke mana? Okey, penting ya eh? jangan kita belajar apa itu JD. Ha, kita hari ni belajar apa itu JD tapi dengan JD apa kita boleh buat? Ha, dengan JD kita akan bantu eh jadi satu untuk buat recruitment. Untuk recruit orang baru. Rekrut orang baru ni proses eh belum jadi uh, selection. Selection ni pemilihan. Lepas kita buat recruitment baru dekat pemilihan. Eh? baru buat pemilihan eh. Okay. Sorry, gangguan. Baru kita buat selection. Lepas buat selection apa lagi? Kita untuk promotion, kenaikan pangkat. Training and development. Performance appraisal. Setting performance standard. Compensation management. Job evaluation, wage, wage and salary. ah ha. Dengan adanya JD, barulah kita boleh buat benda-benda ni. ya yeah. tanpa JD, kita punya rekrutmen pincang, kita punya pemilihan tak jadi, promotion tak jadi. Because apa? Bila kita buat promotion, JD kena berubah. Pasal apa? Kita nak naikkan pangkat seseorang. Bila kita nak naikkan pangkat, gaji naik. Bila gaji naik, kerja kena bertambah. Eh? Pasal tu kalau kata syarikat besar, dia akan ada bajet. Ha, lepas ada bajet, baru dia approvekan untuk promotion tadi. So, bila dia nak buat promotion, dia kena submit. Normally, dia akan submit carta yang baru. Dia akan submit JD yang baru. Ha, job spec dia jarang. Eh? Dia akan submit JD yang baru. Dia akan submit carta organisasi dia yang baru. eh, ha, Dia kena buat justification. Itulah kepentingan kenapa JD itu penting. Super juga kenapa JS itu penting. Job specification dan job description ni penting, okay? Okay, ini there is no standard format for writing JD. Tak ada standard dia eh? job, job identification, job summary, all this thing lah. Job spec, working condition, standard performance, authority of job level. Kalau tadi kita kata job identification, perkenalan kerja, job summary, summary kerja, responsibility and duty, tanggungjawab dan duty dia authority of job holder okey satu lagi jarang ah uh, jarang saya rasa tak tak pastilah pernah tak dalam jd kita letak authority satu-satu jawatan mungkin pertama kali dengar kan uh, tapi Nari memang dalam jd yang lengkap eh standard jd untuk korporat standard jd untuk conglomerate ataupun uh, jd untuk uh, JD untuk syarikat-syarikat besar ni dia akan ada kepala-kepala ni. Pasal apa? Dia nak pastikan tak ada uh, pecah ataupun uh, kelulusan yang diluluskan tu bergantung kepada jawatan masing-masing. Ya. Yeah? Nanti saya ada kata satu contoh nanti. Because apa setengahnya, kalau kata company besar, ketua jabatan, kalau setakat ketua jabatan, dia boleh luluskan perbelanjaan, let's say for example, up to RM5,000 sahaja. Nah, lebih RM5,000 dia tak boleh lebih RM5,000 dia pergi kepada komiti contoh. kalau untuk jabatan dia setakat RM5,000. Dan benda tu pun dituliskan dalam job description. Eh. Okey. Lepas tu standard performance. Standard performance ni kalau kita faham matlamat yang biasa. Ataupun dia punya standard biasa-biasa je. Eh. Sebab tu lah bila kita keluarkan offer letter, kita keluarkan JD. Lepas kita keluarkan JD, kita keluarkan dia punya KPI ataupun matlamat. Bayangkan kalau kita lantik seorang pekerja tapi dia, dia tak ada matlamat. Eh. Tak ada matlamat, ini susah. Itu yang kata-kata V. Sebab tu bila kita ada surat offer letter, kita ada JD, kita ada matlamat, yang tadi kata-kata tinggal monitoring tool, eh. Kita tak ada monitoring tool, eh? Monitoring tool, okay. Sebab apa? Dengan adanya monitoring tool ni tadi Baru kita tahu mereka ni Achieve tak dia punya Sama ada standard performance Atau normal punya performance Ya yeah. Sebab apa Kalau kata dia setakat bekerja Kita faham ya yeah. Minta maaf Kadang-kadang setengah pekerja ni Nampak sibuk Tapi tak ada kerja yang selesai Nampak busy Tapi tak ada kerja yang Boleh kita Anggap Dia ada productivity eh yeah. Because kalau kata macam kerja account apa yang dinampak kita tak nampak apa kalau kata hujung bulan tak ada report apa yang kita nampak tak ada eh kalau tak ada report okay. kalau kata dia data data entry club kita kena tengok apa bilangan data yang dimasukkan contoh bilangan data yang dimasukkan tu berapa banyak dan kena kena dapat report lah. Kalau kata sebelum ni masuk ada RM10,000. Sekarang dah masuk sebulan. Ada RM15,000. Berarti dia dah masukkan RM5,000 data. So benda tu kena ada report. Pasal tu yang saya mention tadi. Kita kekurangan monitoring tool. Dan monitoring tool tu. Tool, tools tu. Hanya anda saja yang maklum. Apa yang boleh anda kontrol. Eh? Sebab dia pasal apa? Sebab si simple. Pasal saya mention dulu. Eh? Bila kita nak ambil pekerja. Ada dua. Satu untuk selesaikan masalah. Ha, selesai masalah, faham? Macam kata pertamanya, macam kata customer service Atau HR, admin, finance, account, itu selesai masalah Ataupun uh, membantu, support service, ataupun share service Satu lagi, mencari revenue, ataupun revenue generator Dia akan generate revenue, macam kata orang bagian sales, orang bagian operation eh. So kita kena adalah lah, dia punya macam mana nak monitor dia orang ni sebab tu kata kita kena ada standard performance. Kalau sales senang, straight forward. Sebulan sale RM15,000. Straight forward kita tahu dia achieve ke tak achieve. Tetapi jangan hanya tengok pada sale. Tengok juga lain-lain activities dia. Eh. Okay. Itu job spec. Okay now, deskripsi tugas. kita pergi apa yang masuk deskripsi tugas. Tambah objective, summary, purpose, tugas dan tanggungjawab, scope and impact of job keperluan, kemahiran, required knowledge and experience hubungan dengan pekerja lain, suasana kerja. Okey. Kita pergi lagi. Okey. Di situ tugas, okey, ini yang ada dalam salah satu eh, ha, deskripsi tugas layout ataupun JD punya layout company. Okey, kita maklum. Kalau kita satu company tak apa. Kita mungkin banyak company. Kita ada sisters company, kita ada affiliate, kita ada senior berhad, kita ada anak syarikat. Kalau kata kita satu company tak masalah. Kalau kita ada dua tiga company, ah dia kita kena letak company apa? Satu. Kalau kita ada dua tiga location, kita letak location apa? Macam di department jelas. Company apa? Company A. Okey, department dia apa? Okey, HR ataupun main department. Ah Suka kata macam saya pernah kerja dulu main department corporate affair. Ah ha, tu department besar. Bawah dia apa? HR. Nama atas corporate affair, bawah dia HR, bawah dia ada apa? customer service, ha, operation bagian lain. Okey. Then location, location ni normally based pada kalau ada branch. Berapa branch you ada? Okey. Then position, job title eh. Ha, sebab tu bila kita buat kita punya offer letter ada position ataupun job title. Job grade, job grade ni normally sama ada dia ada dua ataupun tiga pemahaman ya. Eh. Job grade mungkin executive level, non-executive, managerial level ataupun uh, uh, bahagian operator for example. Ada bahagian operator, ada bahagian clerical, ada bahagian technical. Bergantung kepada satu-satu uh, syarikat atau okey, reporting title dia tak letak nama eh. Reporting title tu siapa dia punya superior dia. Because apa? Dia tak letak nama. Kalau letak nama, orang tu pindah, dia kena tukar. Let's say letak reporting title ABC. ABC tu berhenti. Ha, kena tukar. Tapi kalau dia letak title, nama jawatan, dia tak mahu tukar. Siapa pun duduk situ, dia akan report pada orang tu dan date prepare. Eh, Because apa? Normally, JD ni akan dibuat atau selepas daripada analisa kerja. Eh. Okay. Okay, ini contoh. Uh tak apa-apa clear tapi saya harap nampak. Contoh uh, deskripsi job description untuk yang pertama bahagian A. Ha, yang tu yang saya summary kan tadi company apa company dia department function management. Location tergantung position tadi. Ha, ini COO. Tadi cik cik apa cik Anan nak jadi CEO eh. Ha, ini saya buat COO. Job grade managerial reporting title chief executive officer. Date prepared 2019. Nampak? Dia tak letak nama. Reporting title. Dia letak, tak letak nama orang tu. Dia letak siapa, uh, apa position yang dia report tu. Eh? Okay. Ni yang pertama. Eh? So far boleh follow. Eh? Okay. Uh, okay. Bawah dia. Ini yang pertama. Bawah dia. Okay. Yang ni normally dia boleh letak selepas ataupun di bawah. Setengahnya dia buat selepas habis dia punya format. Yang ni dibuat depan. Maksudnya job holder tu apa? Ha, baru letak nama. Perasan tak kat sini? Okay, tengok sini. Okay, ni kan. Ada nama tak? Tak ada kan? Ha, dia ada position. Apa position dia? Job title. Dia letak tak nama. Yeah? dia letak pasal tu JD ni. Kalau kata driver lima driver. Driver tu semua sama. Driver tu pool driver. Berbeza dengan Assigned driver Kalau pool driver Siapa-siapa boleh pakai dia Maksudnya Kalau kata nak pergi keluar Dia boleh jadi driver kita Tapi kalau assigned driver Okay Dia ni assigned kepada MD So dia jadi driver kepada MD sahaja ha, Itu beza Jadi JD dia Satu JD assigned driver Satu lagi JD pool driver Ini akan relate Kalau kita pernah dengar Job family Job family tu maksudnya identical Job dia sama Eh Bawah job family tu banyak Mungkin kerani Tapi bawah kerani tu Okay Job family dia Club Berapa banyak club bawah tu Kalau kata club jawatan dia sama Dia punya JD tu sharing, Tak payah buat sampai 5 driver 5 JD Tak Cuma kategori driver tadi Satu Kedua Kalau kata ada driver Dia ada driver Okay contoh eh Kita panggil uh, Jentolak tu pun driver juga Eh So dia handler ataupun uh, dia panggil apa Operator. operator. Setengahnya minta maaf, setengahnya kalau kata JCB ataupun traktor dia tak panggil driver. Dia panggil operator. Siapa yang nak operate that JCB tadi? ya eh, JCB yang jentolak yang, yang buat apa ni buat lubang ataupun jentolak untuk bajak sawah tu eh, itu dia panggil operator ataupun crane yang tinggi kalau kata kita buat uh, construction crane yang tinggi yang angkat pasir yang angkat simen bawa naik atas building dia tak panggil driver dia panggil operator yang tu kena ada license so kalau kita buat dia punya JD uh, JD tu dah a uh, JD dia berbeza eh so kalau satu lagi operator kita selalu kerja kat kilang kilang pun ada operator. Tapi operator JD itu tak samalah dengan operator yang handle machine tadi. So dia pun kena ada detail-detail dia. -detail, eh? Okay. Ini okay. Gam ini balik job holder nama orang lah. Ha, sign off berarti dia agree. Job holder superior siapa bos dia. Job analyst ni siapa yang membuat dia punya JD. Eh, normally analyst ni adalah sama ada dia punya head department dengan HR ataupun head department sendiri. Then dia dia akan ditandatangani oleh job holder. Siapa job holder tadi? Kalau Ahmad, Ahmad lah. Verify by superior. Barulah nama superior dia. Eh? Superior dia tadi kat sini, dia tak ada nama eh. Sorry. Superior dia dekat sini tadi. Okey, nampak? Dia punya superior dia siapa? Chief Executive Officer. So, Chief Executive Officer yang akan sign di sini. Okey. Okey, next. Okey, ini kita dah pergi pada body of COO. Eh? Body of COO. Chief Operating Officer punya job description ataupun tugasan kerja ataupun dia punya deskripsi tugas. Ah, ha, deskripsi tugas ni secara overall. Tapi purpose dia. Okay. Purpose dia kat sini, tengok kat sini. Eh. What is the critical main objective of the job? Satu, describe relevant of the job to organisation, division, department, unit or section. Okay, the principal activity, the principal activity of the job is to achieve. Kita pergi bahasa Malaysia lah. Aktiviti utama pekerjaan adalah untuk mencapai objektif perniagaan syarikat. Tugas ini bertanggungjawab terus kepada pengerusi ataupun tadi dia punya COO eh. Jawatan ini bertanggungjawab untuk memberikan arah strategik dan pengendalian operasi untuk pengurusan yang cekap dan berkesan. Pertumbuhan jangka panjang syarikat yang menguntungkan dan pencapaian pulangan yang diingini. Ini tugasan dia secara keseluruhan ataupun job purpose dia apa? Ha, pasal tu berbeza. Kalau kata kerani berbeza lah. Ha, kalau kata operator tadi berbeza. Kalau bagian yang manager berbeza eh. Okey, ini nombor dua. Pasal ha, ni apa, kenapa jawatan ni penting? Ha, inilah jawapan ni penting kenapa? Ini tugas dia memberikan arah strategik, Menelan operasi yang dan untuk perusahaan cekap dan berkesan. Itu pertemuan yang kepanjang syarikat yang menguntungkan dan dan pencapaian pulangan yang diingini. Ini adalah summary ataupun the purpose of the the job. Jadi bila kita ada satu satu jawatan, apa yang kita buat? Ini yang kita buat dulu. Ha, ini yang kita buat, dia tak ada panjang cerita, dia tak ada mention financial ke, dia tak ada mention apa, dia mention saja pengurusan yang cekap dan berkesan. Eh? Lepas tu bawah tu baru dia akan cover, kita tengok bawah dia apa, ha, barulah job content, kandungan kerja, describe the job key responsibility, function and activities in a concise manner. List amount of time spent on each responsibilities, function and activities where possible. Apa dia jawatan Bertanggungjawab untuk mencapai keuntungan mapan dan kesuruhan kawalan jangka panjang syarikat. Ini adalah macam mana tadi kita letak. Okay, relate balik. Ini tugas utama dia. Job purpose dia. Macam mana dia nak capai job purpose? Ha, ini dengan dalam job content. Ya. Ha, ini kandungan kerja tadi. Ya. Cik Anan tadi nak jadi CEO kan? Ha, ini dia. Pertama, Ha, ini dia betulkan. Aktiviti utama adalah untuk mencapai objektif perniagaan syarikat. Tugas ini bertanggungjawab terus kepada pengurusi. Jawatan ini bertanggungjawab untuk memberikan arah strategik dan pengenalan operasi untuk pengurusan yang cekap dan berkesan. Pertumbuhan jangka panjang syarikat menguntungkan dan pencapaian pelanggan yang diingini. Okey, itu purpose dia. Macam mana nak achieve tadi? Ha, ini Pak Lee lah. Saya, ha? Pak Lee bertanggungjawab. Maaf, maaf 5 minit lagi. Ya? Yeah? 5, uh, 5 minit lagi. Uh, apa, mau mengikuti kita, kita masa kejahatan. Tak rehat ya kita nak sambung ajik nak terus sambung macam mana a sekarang pukul apa 2.55 kita ada 5 minit lagi okey kita 5 minit lagi sambung ah. kita berhenti tadi si habiskan ni ha eh. ah, okay, kita bertanggungjawab untuk mencapai mapan dan kesusahan kawalan jangka panjang syarikat yang ni pertama kita ada purpose dulu tugas utama tadi apa ha ah, itu yang tadi mention tadi kalau kita ada pemandu ah, kereta pool dengan pemandu kereta assign dia beza Lepas tu kalau kata operator crane dengan operator tractor lain. Kalau kerani account dengan kerani HR lain. Kalau yang buat sale, kerani sale dengan dengan manager sale lain. Kalau marketing, kita kena detailkan apa tugas utama dia. Sebab dia apa? Senang. Kalau kata dia, kenapa position tu ada? Itulah jawapan dia pada yang sini. Okay? Jawapan dia, kenapa jawatan tu pula ada? Inilah jawapan dia kat sini. Ha, eh? Okey, Lepas jawapan dia, baru kita dapat yang kedua ni. Baru kita dapat job content ataupun kandungan kerja. Eh? okey. So far ada apa soalan? Because kalau kita pergi lagi lagi panjang. Ha. okey. Sebelum tu, job content ni lah yang selalu saya mention. Job content jangan lebih daripada 12. Yang elok sehingga 8, maksimum 12. Sebab apa? Kalau macam HR. okey. Sini ada siapa tak HR dalam ni? Cik Badrul Isyam ke? Okey. Okey, kalau kata cik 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 kita tanya cik cik Anan lah. Cik Anan kan, cik Anan pasal multimedia. Okey, cik Anan, dalam multimedia ada berapa fungsi multimedia untuk you lakukan tugas? Okey, untuk fungsi multimedia kita ada dalam lima. Min. Ini dia okay. ya. tunjuk so, utamanya. Okey. Okey first yang adalah kita cakap untuk okay, untuk satu melakukan satu video okay. kena ada post production post production okey okey and then kita ada uh, kena ada pre production, production. untuk pre -production. pre okay uh, and then kita kena ada script break script uh, ya yeah. okey haa and then kita ada offline dengan online editing online eh okey so itu untuk penghasilan video baru satu lagi Uh, itu untuk pasalan video lah. Itu maknanya satu video ada lima lah. Lima tugas yang kena beri lah. Kena buat. Okay. Lagi? Okay. Uh, untuk Itulah itu daripada segi video. Untuk dari segi perikanan. Macam kita tahu. Kita kena ke cari apa ke uh, tema dia. Okay. And then content dia untuk tujuh pada tahun Okay. And then kita kena cari uh, apa ni Uh, fungsi produk tu untuk apa Okay Ini adalah sat salah satu contoh Bukan siapa, saya kena duduk dengan Cik, -Cik, apa? Cik Anand kena Detailkan, because apa yang Cik Anand mention pada saya adalah Orang kata macam checklist Dia kena dibesarkan Dikumpulkan, macam Selalu saya akan minta bila nak Buat JD macam mana, listkan kerja Yang you buat, lepas list kerja tu Baru kita kategorikan mana Yang main function mana yang primary function, mana yang sub function, mana yang uh, if function. Dia banyak function-function. So, kita akan letakkan primary function, fungsi yang utama. Macam contoh sini, bertanggungjawab untuk mencapai keuntungan mapan dan keseluruhan kawalan jangka panjang syarikat. Pertama, eh, dia tak ada mention pun dia kata kawalan duit ke apa. Tak ada mention. Eh, dia tak ada mention pun cost of goods sold. Tak ada. Tapi, dia tak ada mention tak margin. Tak ada. Tapi itulah part of dia punya kerja. Kemudian menyumbang dalam perumusan, perumusan strategi perniagaan jaga pendek, jaga panjang. Ha, baru ada mention pemasaran, pelaburan, pengeluaran, penjualan, akaun kewangan untuk pelaksanaan selaras dengan visi, misi, objektif syarikat. Ini meliputi strategi pemasaran, segmentasi pemasaran, pelaburan, penjenamaan dan pendidikan dan pembangunan. Dia general. Dia tak ada. Baru dia mention, dia Sehari pencerahan sikit dia mention pemasaran pelaburan. Setengah tempat dia tak ada pelaburan. Kalau tak ada pelaburan jangan mention. Because setengah company dia tak ada. Dia bahagian pemasaran, sale and marketing. Pelaburan tak ada. Pelaburan maksud dia akan melabur gunakan dana ke tempat lain. Eh? Okay. That's why lah saya mention tadi. Is good kalau ada audience ada contoh. Contoh nak dibawakan ke dalam baru kita boleh discuss. Okay. Now dah pukul 12 berapa minit? Saya tak ada jam lah kat sini. Pukul berapa dah apa sekarang? Dah pukul satu je. Ah ha, pukul satu kita berhenti dan kita sambung pukul berapa? Dua je. Okey, okay. kita berhenti, kita sambung balik pukul pada dua petang eh. Okey. So kalau pukul dua petang nanti saya haraplah boleh uh, audien kita boleh share position-position mungkin yang nak tanya. Okey. So kita berhenti dulu dan kita sambung insyaAllah pukul dua petang nanti. Oh resume record okey. Minta maaf. Okey, saya nak sentuh pasal KPI ya. Eh. Because apa? Bila kita kata KPI, tanpa JD kita buat KPI, KPI tu macamlah kita masuk hutan jalan tak ada. Kita akan meredah di tentu arah. Ataupun macam kita di berenang kat laut kita tak tahu mana arah tuju, eh. Jadi dengan KPI, dengan JD kita mungkin ada sampan, mungkin kita ada boat. Maksudnya kita ada tool ataupun vehicle eh. Ah ha, vehicle ni kita katakan dalam masa uh, jargon HR dia punya enabler pemboleh cara eh tool ataupun vehicle untuk kita gunakan menjadi panduan bila kita nak buat KPI. Dan <coughs> KPI ni macam saya mention selalu smart. Okey, Cik Anan, apa smart Cik Anan? Apa smart? Bila kita buat KPI, kita kena smart. Ah, uh, KPI tadi pagi tadi saya mention ASK ataupun KSA. Then, si mention AIDA. AIDA ni memang selalu saya sebut. Lepas tu kita mesti ada smart bila kita buat KPI Eh, Apa smart tu? Ingat? Ah uh, knowledge, knowledge skill dengan uh, attitude. Smart, smart. Ah uh, smart tak uh. dapat nak isi lagi ni. Okay, smart ah uh, specific, measurable, achievable, time bound. Ataupun achievable ataupun ah uh, S M e S smart M measurable, A, reachable. A achievable, T time bound. Pasal tu bila kita buat KPI, KPI mesti ada JD. Bila ada JD, baru KPI kita boleh buat. KPI mesti ada target. Kalau KPI dia tak ada target, tak boleh lah. Macam kita duduk panah. Kita panah kat busa. Eh? Busa panah eh? Betul? Kita target kat busa panah kat dia punya tengah-tengah tu. Itu paling best. Tapi kalau kita main dart, lain pula. Dia kena ada target dia. Tengah-tengah tu kalau boleh nak lari. Melainkan kalau kita nak high point lah. Eh? So kita kena ada target Macam kita main dart ha, Kita main dart Kalau kita main panah Kita kena panah tengah-tengah saja. Betul Kalau kita main dart Kita kena pilih Macam tu kita buat KPI KPI Kalau tak ada JD KPI tu tak jadi Satu eh Kedua KPI semata tak cukup lengkap Pasal apa KPI ada target Ada certain area Macam contoh yang uh, Subjektif Contoh kalau kata Leverage to chain Business equipment Ke kebolehan dia dalam mengatur cara bisnes contoh dia ada level-level dia pasal tu kalau ada syarikat besar dia akan letak KPI tu cuma sampai 60% ataupun 70% yang 30% lagi dia akan assess bahagian kompetensi eh bahagian kompetensi kalau pasal tu KPI dan bahagian kompetensi. So dia akan campur 7% 70% dengan 30% tadi baru jadi 100%. Pasal tu ya, pasal apa saya sebut? Pasal saya nak relatekan dengan setting performance standard, eh. Saya nak relate satu lagi betapa pentingnya JD apabila kita ada pekerja, eh. Pasal tu kalau kita ada JD kita tak payah lagi nak orang kata nak membangau kenapa pekerja kita tak buat kerja sama ada pekerja kita achieve ataupun tidak kita boleh balik semula pada dokumen kita pasal satu mat penting bila kita ada pekerja kita kena buat induction kita kena buat assessment kita kena buat evaluation during probation period okey now compensation management tu bahagian job duration wages dan salary eh yeah? then kita pergi ni kita ini uh, kita cover pagi tadi okey Now, kita pergi deskripsi tugas apa benda dia objektif summary tugas dan tanggungjawab keperluan kemahiran required knowledge and experience yang ni tadi eh, yang apa kita mention tadi part of dalam kita punya job spec eh kehubungan okay, dengan pekerja lain suasana kerja dan seterusnya dan kita pergi kat sini eh okey macam mana kita nak buat kita punya JD template template JD ya. Eh? Ha, template JD macam saya mention tadi kalau company besar banyak kita ada company lah. Kalau tak ada tak perlu. Ha, kalau kita ada subsidiary, subsidiary ke affiliate ke kan kita letaklah company apa. Department, function, location di mana tempat kerja. Then position. Ini position job title bukan nama orang eh. Ya. Ha, kena faham. Because kalau nama orang kita kena ubah. Dia tak perlu. Dia kena position dia. Kata pun job title dia. Lepas tu job grade macam ni top managerial ataupun top management because apa dia title dia job chief COO chief operative officer eh then dia report kepada chief executive officer okey then ini endorsement dia kena sign off JD perlu sign off jangan buat sendiri JD Lepas tu beri kat pekerja, okay, kau buat lah ni. Dah kami ni dah buat, suruh buat. Tak boleh. Dia kena ada sign off. Eh? Dia kena ada agreement. Pasal tu bila kita lantik orang, JD ni kena ada. Jangan tak ada. Okay? Kalau tak ada JD, kena cari. Buat JD. Eh? So far boleh follow. Eh? Saya laju je ni. Okay, kalau ada soalan boleh kat chat. Chat room kita ada. Okay, ni job purpose eh. Job purpose ni nak tahu kenapa position tu ada. Senang jawab. Kenapa position tu perlu. Dan yang penting, orang yang kita lantik tu dia boleh jawab. Eh? Sebab tu dalam normally, eh, dalam interview ataupun dalam temuduga, kita selalu tanya, why we have to hire you? Why not the others? Kadang-kadang eh? kita tanya soalan tu, soalan yang kadang-kadang panas sikit. What so special about you? Why we have to hire you? Kenapa kita kena ambil you? Kenapa kita kena, kena pilih you? Eh? Yeah? Ataupun setengah, kalau kata setengah question tu, in 100 days, what you can do for the company? In 30 days, what you can do for the company? Eh? Yeah? Pasal tu lah sebelum kita pergi interview, kita kena tahu company tu buat apa. Kalau company besar, dalam during interview, dia akan tanya, apa produk syarikat kami? Siapa klien kami? Siapa MD kami? siapa CEO kami kalau company besar ada tanya pasal apa itu menunjukkan kita care kita nak join company ni bukan bukan kita sekadar nak mengisi borang kosong eh jangan salah faham kalau kita sekarang ni okey kita hantar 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 aja tapi kita kena ingat siapa yang kita hantar tu because some company some interviewer bukan company interviewer eh pasal apa macam company besar macam saya cakap company besar dia bukan semua orang boleh interview sebab dia dia kena ada yang certified business interview. Ha, macam saya mention, interview pun ada berapa banyak jenis. Interview ada dalam tak silap saya ada tujuh jenis interview. Tujuh jenis temu duga. Temu duga untuk um, ambil pekerja lain. Ha, maksudnya untuk kita buat apa ni uh, job interview lain. Kalau uh, survey interview lain, ha, dia ada dia punya cara, dia ada punya step dia. Jadi kalau company besar, syarikat besar, dia ada certified business interviewer yang boleh interview orang. Yeah? Jadi skill tu kena ada. Okay? So balik ke sini, bila kita mention this, this thing, position ni penting. Eh. Pasal tu JD ni kena ada. Okay. Ini uh, kalau kata kita mention tadi, balik pada sini, orang yang kita lantik tadi mesti boleh jawab kenapa syarikat perlu ambil dia. Convincing lah. Dia boleh conv convince tak? Nah, saya balik tadi pada interviewer, kalau interviewer tu strict, dia tanya satu dua soalan saja tak boleh jawab, minta maaf lah. Dia berhenti setakat tu. Ya, yeah? yang sarcastic sekali okey minta maaf, cukup we stop here aje. Dia tak continue lagi. Ha, nah, jadi kalau kata ada kat sini yang audience saya ni nak pergi interview be prepared lah untuk kami kami besar. Tambah macam sekarang employer market kan. Yeah. They are very choosy. Okay. Now job purpose, tugasan, kerja ataupun what is critical, main objective. The word sini, what is the main objective of the job? Describe relevant the job to organisation, department, unit and section. Nah, bila kita buat yang ni, macam tadi lah, pagi tadi kita tanya, okay. Cik Anan, apa tugas multimedia, social media punya tugas utama dalam syarikat? Bukan tugas pada multimedia. Tugas utama dalam syarikat tu apa benda? Ha. Cik Anan mention tadi, dia punya apa kerja dia kena buat. Tapi sebenarnya yang kita tulis maksudnya dengan ada multimedia dalam syarikat, apa dia boleh buat. Eh, beza ke ya Cik Anan? Cik Anan mention tadi, okay. ha, kalau saya ingat saya tadi lah. Ada, ada satu kata buat video. Buat video first production, pre-production, script, offline, online, offline, buat ilan. Itu adalah proses. Bukan tu nak letak kat sini itu adalah proses. Proses dia bukan purpose. Nah, purpose Cik Anand, dia akan mengembangkan uh, keberadaan syarikat dalam platform-platform multimedia. Dengan adanya Cik Cianan Cik Anand ni capable of creating ads, creating video that will attract market kat luar, audience kat luar, kepada syarikat dan akan Increasekan dia punya engagement. Contoh Itu sebenarnya yang Cik Anand mention tadi, dia akan jadi Kepada job purpose Job purpose tu macam mana Nak achieve yang tadi. Cik Anand dapat ni? Eh? Maksud Cik Anand mention tadi, proses Apa proses? Cik Anand punya Proses buat video, buat audio Offline, online. Itu proses Itu dia punya tugasan Kerja dia. Tapi Purpose Cik Anand adalah untuk Meninggikan lagi uh, Dia panggil apa? Exposure kan? Bukan maksudnya Dia bukan exposure tapi yang kata, bila dengan adanya Cik Adnan ni Cik Adnan akan create banyak lagi uh, exposure Untuk uh, yang di luar ni attract pada company Untuk uh, dia engage balik pada idea tadi, untuk engage untuk interest, untuk desire, untuk action sama ada beli barang, ambil servis, hantar servis, whatever lah dan itulah purpose jawatan Cik Adnan beza eh, nampak Cik Adnan, beza eh? maksudnya, you tadi you mention is the process dia eh? bukan proses proses dia akan turun di bawah, di bawah pun dia tak ada detail macam Cik Adnan mention tadi Cik Anai mention tadi pasal buat video eh. Contoh dia kata buat video first production, production pre-script offline dan online. Bila dia mention kat sini, proses tadi dia akan summarize kan. Dia akan summarize lagi untuk menghasilkan ah the word visible. ah, the word visible. Okey. Dengan adanya Cik Anan, position Cik Anan dalam company ni, company ni akan more visible kepada market. Maksudnya dia visible pada market, dia akan increasekan market punya sama ada market segmentation uh, ataupun market exposure ataupun increase clientele uh, ataupun increase the lead, whatever lah. Maksudnya uh, visibility tu lagi tinggi dengan ada ni Cik Adnan. Ha, itulah, itulah objektif dia. Eh? Itulah objektifnya kenapa HR Excel lantik Cik Adnan duduk dalam HR Excel. Contoh macam mana dapat eh? Ha, ada contoh dia macam tu. Jadi pertama, kenapa dia akan beritahukan the, with having that kind of position, dengan adanya position tu, eh, dengan adanya position, visibility, visibility syarikat ni akan lebih berkembang. Eh? Dia tak mention lagi. Dan baru, nombor dua, dia baru turun kepada secara keseluruhan pula, dia mention about, bukan proses, the output of the process. Ah, okay. Cik Anan tadi mention the process. Oh, pre-production, post-production, offline and online. Itu proses. Output of the process tadi, dia akan mention to produce the quality. Multimedia, apa benda? Dia panggil apa? Tool. Multimedia tools to be posted in the social media so that the visibility company will be increased. Nampak macam eh? Nampak yang besar tadi? Nak kecil sikit. Lepas tu baru kita pecahkan lagi proses tadi. Ah itu yang jadi orang kata sometimes kadang-kadang bila kita buat kat luar tu kita tulis apa yang Cik Adenan cakap. Eh? Bila tulis tulis apa yang Cik Adenan cakap tadi, kita membuat checklist. Kita membuat senarai tugas. Eh? Sedangkan kita tak buat job purpose tadi. Eh? Ha. Ah, dapat cik ni? Ha. Ah, so sekarang, yang tadi menambahkan visibility tadi, yang nombor satu, eh? yang job purpose ni. Eh? Bila kita keluar pada job content, baru kita mention the output of Cik Anan punya kerja tadi, one by one. Okay, Cik Anan dia mention tadi, offline, online. Okay? Okay. Offline lain, online lain. Because offline, dia ada place dia. Offline, dia ada social media. Contoh, FB, Insta, Whatsapp, web, Insta, apa, uh, Telegram, website. Ada lima contoh. Katakanlah link in. Enam. Itu online. How about buat offline? Then akan pecah dalam content ni, kandungan kerja dia akan pecah kepada offline. Okey, apa output online yang boleh Cik Anan buat dengan adanya Cik Anan tadi? Ha, mungkin online ni Cik Anan mention buat buat poster, uh, mention about uh, billboard. Ah, uh, sebenarnya offline dengan online dalam editing lain. Dia bukan macam media sosial. So macam kalau kalau offline ha. dia editing tak ada music video, dia just fast cut saja. Kalau online kita akan masukkan grafik uh, dengan music background dan lain-lainan. Okey. Ah, ha. okey okey. Thank you, thank you dapat apa kos apa, apa, apa kita okey bila cik anan mention macam ni nampak tak bila kata saya kalau kata saya nak lantik cik anan cik anan akan mau pada online so dia kena tanya diri kita kita as apa as uh, owner kita nak ambil cik anan tak because kita nak juga dia buat dia yang online ha jadi cik anan pun kena expose eh apa yang online ha apa face to face Kata saya mention tadi, okey, adakah kita buat poster lagi dah cukup? Adakah cukup dengan billboard? Adakah cukup dengan kita pergi buat contoh? Kita katalah sekarang nampak besar sikit, Eh? kita buat uh, bus stand. Kita nak tak boleh? Kita nak kita nak kata contoh. Kita buat billboard. Kita pacak aja. Nih eh, pacak kita kena bayar. Tapi setengah majlis tempatan kita boleh buat bus stand, tempat tunggu bus kita letak kita punya signboard. Pun boleh juga. Ha, jadi masa ini yang, yang kata offline yang kita kena fikir, bila kita nak ambil, okay, you boleh buat marketing. Kita tak tanya pun. Dia online lain, offline lain. Ha, jadi nampak tak bila job spec tadi dengan JD betapa pentingnya benda ni, betapa penting kita nak tanya pada pekerja tadi. Okay, balik pada JD tadi, macam Cik, Cik uh, uh Anand mention, eh, offline lain online lain. Jadi bila kita buat JD, kita kena lagu satu apa offline dia. What is expected from him to achieve dengan buat kandungan kerja ni untuk achieve yang visibility company tadi. Dengan cara online dan dengan cara offline. Baru ada dua. Ha, baru ada dua. Maksudnya nampakkan visible. Okay. Then maybe the third one macam mana pula database dia. CRM customer relation management macam mana kita nak masuk kat dalam tu ah ha, itu daripada segi segi marketing nampak eh boleh boleh cik anan nampak tak cik anan um, beza dia yang cik anan mention tadi proses dengan output dengan achievement yang expected buat proses dulu proses tu kena betul normally kadang-kadang kita dalam, dalam yang seberamai jumpa kita client kita letak proses dulu ataupun checklist uh, buat uh, post production buat script itu proses tapi bila pergi dekat kandungan kerja What output daripada proses tadi Untuk menghasilkan video berkualiti Kenapa? Kita nak post dekat media Okay, itu dalam Untuk kandungan kerja So, bila dia buat yang ni Output yang ni Baru dia achieve Yang purpose of the job tadi Dapat ni? Eh? Okay Ada siapa-siapa nak, nak tanya Because Lepas ni kita akan tinggalkan ni eh? Kita dah tinggalkan untuk JD Kita akan pergi JD bukan job content Kita akan pergi part lain pula Because dalam JD ada 5 part ni eh? Ha, dalam JD ada lima part. Ada apa soalan? Okay, kalau tak ada, saya terus. Eh. Okay, now. Job content dah pergi nombor tiga. Okay, nombor lima. Nombor lima tadi kita boleh tengok kepada apa? Yang kita punya AS tadi. AS ataupun KSA. So, macam education, professional qualification. Identify the level of education. Professional qualification to perform the job competently sama ada contoh sini uh, bachelor in engineering atau LLB ha ni law lah law apa bachelor eh the job degree or post graduate qualification in business management or any related discipline professional experience identify the necessary skills and experience to perform the job competently ha so letak sini 10 years in op, eh, finance operation satu lagi saya nak share kat luar eh bila kita lantik orang account, account and finance adalah dua perkara yang berbeza. Tapi memang selalu kita akan linkkan. Semacam mana kita linkkan HR dengan admin? Kita akan linkkan. Selalu kita linkkan account dengan finance. Account is more on recording and updating database. Finance how you to finance untuk cari kewangan, finance macam untuk a uh, biayai you punya perniagaan. Eh, because orang account tak buat investment, orang account dia jaga duit. Dia jaga record, dia produce monthly statement, dia buat bank record, then make sure kan the thing is intact. Pasal tu lah orang yang buat account ni kena stingy. Eh, orang yang buat account kena mighty class. nah, figure-figure ni dia kena ingat, eh. Okay? So the job minimum 1 to 3 years ini just uh, example in production, marketing, sales and other related function. Okay, competency dia, kemampuan atau competent. Identify the measurable, critical, technical and leadership competency for successful performance in the job. Contoh ni, well versed in the latest and prevailing business landscape and legislation matter. Berpengetahuan dengan bidang perniagaan dan perundangan yang terkini dan lazim. Sebab apa? Dia COO. CEO dia akan higher level, dia tak ada lagi main kecil-kecil, dia main orang kata policy, dia main blueprint, dia main orang kata uh, landscape yang besar, yang makro company mungkin business to business, business to government. Eh? Kalau kata yang kecil-kecil dia akan ada orang bawahan yang dia buat, tapi dia dia kena tahu fungsi kata sekarang ni uh, contoh. Contoh, bila polisi pandang ke timur, apa benda dia jadi? Apa impact pada syarikat kita? Contoh, bila sekarang kalau dulu kita daripada uh, negara uh, pertanian, contoh, pergi kepada perindustrian, apa dia punya tu, So, dia akan link dengan Mike Mitty, dengan Minister of International Trade Industry. Dia akan pergi kat situ. Apa yang boleh dapat? Kalau dulu ada Maida, Minister of uh, Industrial... Maida, Development Authority. Kalau dulu ada. Kalau sekarang, mungkin... MDEC, SMEDEC, contoh macam itulah. So, dia ni kena tahu lebih besar. Pasal tu tadi saya mention, bila kita nak tengok, nak pilih orang, kita kena tengok apa level dia, apa yang kita expect dengan dia punya, kemampuan dia boleh ataupun tidak. Sebab tu kadang-kadang kita sebagai owner, kita kena tengok kemampuan pekerja kita. Satu, kemampuan pekerja kita. Kedua, ada tak dia pengalaman untuk buat perkara tu? Eh? Because kita tak dapat nafi. Masih lagi universiti-universiti ni melahirkan graduan yang lulus periksa sahaja. Tapi dia punya working experience dia tak ada. Dia banyak pada teori. So bila banyak dia teori, dia anggap dia dengan kelulusan dia boleh pergi jauh. And sometimes kita tersilap bab tu. Eh? Sebab apa? Tanpa pengalaman, tanpa exposure dalam bekerja kadang-kadang dia terbawa-bawa. Apa kan? Eh? Okay? Then kita tengok leadership, kepintaran perniagaan. Then memimpin melalui VC. Driving change and performance, perubahan dan prestasi, memandu. Emotional intelligence, ini antara-antara, ini yang saya mention tadi, antara-antara selain KPI, eh, ini yang saya mention tadi, dia punya competency ataupun leadership yang dia akan evaluate. Because apa? Bila kita kata kompetensi, kompetensi ni pun ada lima level. Lima level. Eh. Contoh kata kompetensi satu dia sakat tahu je. Kalau kata eksekutif dia kena paling tidak dia kena L2, tahu dan boleh buat. Eh? Tahu dan boleh buat. Kalau kata L3 dia dah boleh hajar orang lain. L1 dia tahu, L2 boleh buat, L3 boleh buat orang lain. Tapi dia masih perlu panduan. L4 dia boleh buat dengan jayanya L5 dia boleh memandu jadi ketua so kita kena evaluate according to dia punya level eh kalau macam ni ha, sorry kalau macam CEO tadi yang C Adana nak jadi CEO dia punya level mesti L5 ha, L to level 5 dia grade dia adalah because benda yang ni saya mention ni dalam company besar dia ada dia dah ada table dia dia dah ada off the shelf yang kita terik dah ada tapi kita kan kecil, kita tak ada mungkin pertama kali kita dengar tetapi untuk kita mengakses kita untuk menilai benda ni kita kena ada benchmark kita ada penanda aras kita tak boleh pakai plug-plug tak boleh kita kena ada penanda aras kita kena ada paling tidak template untuk kita tengok eh pasal apa kita baru company kecil baru nak buat eh tapi kalau company besar dia dah berlama kalau company besar ada senior berat mungkin dah 100 tahun dia ada. Mungkin dah 5 tahun 50 tahun dia ada. Dia bermula pada kecil juga. Bila dia bermula kecil people come and go. Bila people come and go, dokumen tu dia akan evaluate. Dia akan apa? emulate. Dia macam snowball. Dia akan bertambah, bertambah baik, bertambah baik, bertambah baik, bertambah baik. Dan semua tu dia ada record dia. Ya, dia akan naik dia ada record. Kalau kata company kecil tak ada ni. Company besar dulu pun tak ada tapi bila dia datang, dia akan buat satu, satu, satu. Then at the end, akan complete lah benda ni. Jadi kalau kata korporat, kalau kata contohlah, Petronas, semua ni dah ada dah. Dia dah tahu dah, bila eksekutif masuk, apa benda dia nak, assess dia dah tahu dah. kalau kata contoh macam plantation, okay, planter nak masuk, dia dah tahu dah apa dah. Apa yang dia nak, dia nak apa? Apa yang dia nak evaluate. Ada pula, ada pula, dia ada skim dia. Dia ada kategori, manager kategori A sebagai contoh eh sebagai contoh katalah kita ada sebagai contoh katalah kita ada uh, pump station contoh kita ada pump station pump station ni kalau dulu dia tak ada yang mat-mat ni tak ada dia setakat pump station jual minyak eh dia setakat pump station dia jual minyak lepas tu ada pula yang ada workshop ada pula yang ada tempat basuh kereta semua tu bisnes yang satu bisnes tetapi exposure dia lain-lain. Jadi bila kita nak ambil orang macam ni, dia kena tahu tahulah. You pernah buat farm session, you ada, you ada tak ni? You ada tak ni? You ada tak ni? Tak ada. So kita kena cari orang yang ada benda tu, tak perlu lagi kita nak train. Eh? Sebab tu is training is no more. Kita masuk kerja terus on the job training eh. Sebab itulah kenapa dokumen-dokumen ni perlu ada. Eh? perlu ada. Pasal tu tadi saya saya tadi mention pagi tadi kalau you all ada ada something nak tanya dengan pekerja yang baru masuk is good for you to ask. Mereka benda ni kalau you tanya saya boleh buka lagi eh. Maksudnya kita boleh tengok lagi. Kenapa? Macam kata ni CEO. CEO ni kalau kata company besar daripada 1 sampai 5 dan 7 ni dia mesti level dia level 5 paling tinggi. Sebab tu dia boleh guide, dia boleh enforce, dia boleh establish and dia boleh take action pada orang bawah dia. Pasal apa? Dia level dia dia tak perlu lagi monitoring di monitoring dia kalau kata CEO tak ada tadi CEO tak ada tadi chief executive officer dia tak ada dia akan report kepada siapa dia akan report pada board of director eh itu kalau company besar kalau kata, -kata company kecil mungkin kita report pada bos kita mungkin bos kita pun tak ada benda ni ha, minta maaf setengah company kata dia bermula pada rendah dia naik lepas tu baru dia nak ambil memanglah tak ada eh? jadi bila kata that's what saya mention pagi tadi bila you masuk kelas ni Pertama you dapat exposure pertama kali mungkin pertama kali you dengar. Tapi jangan jangan segan because apa ramai kat luar tu memang tak pernah dengar lagi benda ni. Saya ambil benda ni bukan kedai kopi eh. Saya ambil ini daripada 32 tahun saya kerja. And benda ni memang saya buat. HR memang saya buat untuk downstream dan untuk overseas sekali. Ha, jadi orang kata that's why benda ni is a good tool for you. Inilah tool dia, inilah orang kata enabler dia, inilah orang kata dia punya vehicle untuk you manage you punya company. When you manage you punya staff macam ni, you dah boleh manage company because you tak payah kerja lagi staff you. You ada dokumen cukup. And dokumen ni mesti sign. Okay. Okay, nak nombor lima eh. Okay, kita pergi nombor enam. Nombor enam apa? Okay, nombor enam problem solving. Okay, sorry. Dia ada, Ini tersilap ni. Ada tujuh eh. Problem solving, decision making. Dia kena letak kat sini. Apa benda dia punya penyelesaian masalah dan pembuat keputusan apa bidang dia ah itu nama scope ha, ah, describe the area finance marketing or sale as problem solving will be applied within the job scope contoh luluskan perbelanjaan modal untuk belanjawan yang dibelanjakan dan tidak diabaikan pelaburan penerokaan produk baru pasaran perniagaan perancangan tenaga kerja isu papasan ke kaki tangan dan faedah mengurus operasi syarikat dalaman dan luaran. Okey, Cik Andan, are you ready? Boleh? Ah, that is problem solving for you. Kalau kata COO, Chief Operating Officer. Ah, ni dia punya kerja. That's why bila you lantik kerani, apa dia punya bahagian dia? Apa problem solving dia boleh buat? Yang tu yang kadang, -kadang selalu saya ditanya, "Cik, apa beza eksekutif dengan non eksekutif?" Ah, sini kena letak beza dia. Okey? Ah, sini kita letak beza dia, okey? Ah, So the next one, interaksi. Okay, interaksi ni, okay, sorry, the numbering, eh, nombor tujuh, bukan nombor enam. Okay, interaksi ni, describe the type of interaction with the job. Example, organisation, division, department, unit session, external party, include the frequency of the interaction. Kalau kata Cik Anan tadi, dia COO, dia akan jumpa director tu almost berapa? Seminggu sekali dia kena tulis Board of Director Dia kena buat sebulan sekali kena meeting Ataupun operation meeting lain Finance meeting lain eh? Management meeting lain Because apa? Interaction ni kita pandang Daripada dua cara. Eh? Satu menunjukkan Level dia eh? Satu tunjuk level. Kedua Dia bukan bila dia berinteraksi Itu bukan cakap mulut saja. Dia kena Hantar report eh? Dia kena hantar report bertulis and tu bila dia hantar report bertulis tu kita boleh monitor dia ha eh pasal tu saya selalu mention kalau kita ada pekerja pekerja tu kena report kat kita sama ada kita ada ataupun tak ada tetapi pada kebiasaannya ha, pada kebiasaannya bila bos tak ada report pun tak ada eh oh, bos tak ada report kemudian tak boleh bos ada dia pun tak ada report mesti kena submit okey Contoh kat sini menyelenggara dan mengekal hubungan dengan semua pihak berkepentingan. Ha, because dia general. Because kalau dia nak mention kat sini, okey interaksi dengan pihak berkuasa, kerajaan, layers dengan pihak berkuasa tempatan. Mengurus dan berkomunikasi dengan bawahan ke atas semua aktiviti syarikat itu semasa dan masa depan. Pembekal, ejen, pesaing, pekerja, dewan perniagaan, perkara-perkara berkaitan peringkat tempatan dan antarabangsa. Nampak dia punya dia punya skop besar bila pergi antarabangsa dia akan ber interaksi dengan pak menteri dia akan berinteraksi dengan ambassador dia akan berinteraksi dengan custom immigration dia akan berinteraksi dengan custom excise whatever the thing eh because apa dia punya level tu itu yang kita kena faham nah that's why bila satu lagi bila dia dah datang kat sini eh bila dia dah sampai ke peringkat COO ni dia tak ada lagi fizikal Dia banyak bagaimana eh, Penyelenggaraan spiritual ha, Kita tak kata mental, spiritual Eh, Because dia punya banyak on Strategi, dia banyak On uh, Polisi, dia banyak on strategi Dia banyak kepada uh, Nak menaikkan perniagaan dia Long term, okay So far ada persoalan tak, nak tanya ke apa Cik Anan? clear Cik Anan? Sedia menggalas tugas COO Sedia, COO kerana <laughs> Okey insya-Allah boleh. Ah kita buat apa frozen food. Eh. Bele gele bele. Okey ini contoh eh. Contoh responsibility and duty. Have authority to approve purchase request up to 50,000. Grant time off or leave of absence. Ni contoh-contoh eh. Contoh mix eh. Bukanlah contoh untuk CEO tadi. Ah ini contoh mix grant time off of or leave of absence. Cuti ataupun keluar Discipline department personnel recommend salary increase, interview and hire new employees. Because untuk kita hire pun kita ada ada dia punya authority eh. Because kalau kita tengok format, kita tengok format tu ada salah format. Di recommend oleh siapa? Di propose by whom? Review by whom? Approve by whom? Ah, dia kena ada that step. Kena ada that that is the authority. Satu lagi kalau syarikat besar eh dia ada local l o local authority l -O A. e local authority something maksudnya dia ada uh, tahap mana dia boleh buat kelulusan normally yang ni pada account ya yeah. pada account dia boleh meluluskan pembelian banyak mana dia boleh meluluskan pelupusan uh, aset dia boleh meluluskan pelaburan that kind of the authority ya yeah that akan relatekan kepada dia punya level. Pasal itulah tadi saya mention, bila kita nak hire, kita kena tahu our level, apa uh, position yang kita nak ambil. Okay. Okay, cerita. Okay, the last. The last standard of performance and working condition. Ini yang saya mention tadi. Yang saya mention standard performance and working condition. Standard performance tadi kita jarang letak ah standard performance. Tapi standard performance tu dia mention sini. Do their best. Kalau kita tutup jangan tengok bawah tu. Do their best is tak cukup. It's general. Kita tak boleh letak dalam kita punya JD do their best. Tak cukup lagi. Kalau KPI uh, memastikan pelanggan dilayan dengan baik. Very general atau memastikan syarikat mendapat keuntungan yang besar tak cukup dia kena spesifik ha, itu yang datang smart tadi eh okey example contoh satu post all invoices within the same day kedua route all invoices to the proper department no later than the day following receipt nah eh? ataupun receiving receipt tiga have an average of no more than 3 posting error per month Ha, nampak? Detail tak? Eh, Cik Anan, detail eh? Ha, jadi bila benda macam ni, baru kita kata standard performance tu macam mana? Barulah kita boleh evaluate ataupun kita boleh assess pekerja tu tadi. Eh? Okay? Ada apa soalan? Ha, kalau dah tak ada apa, JD kita dah complete. Agak-agak boleh buat tak JD? Eh? mimi, tak nanti ha, ini. Ha? Boleh? Boleh? Cik Azimah boleh dapat, Cik Zul boleh dapat. So kalau kata NGO, eh, saya tak pasti NGO, cuba create something macam ni lah. Mungkin NGO tu saya tahu, mungkin di bisnes dia lain-lain antara maybe you pecahkan NGO bagian, uh, saya tak pasti, bagian rumah kebajikan ke NGO, uh, katalah contoh uh, bantu orang banjir ke, contoh eh, bantu orang bencana mungkin satu tim, uh, tim bantu orang dalam bencana. So mesti ada SOP-SOP dia. Eh, mungkin ada dia punya dia punya apa ni enabler dia. Okey satu lagi contoh apa memberikan bantuan kebajikan, saya tak pasti. Tapi inilah orang kata JD JD yang perlu ada. Tapi kalau kata JD orang di DHQ di dia akan menguruskan memastikan benda tu is legal lah. Eh? Ha? ha maksudnya kalau kata contoh sekarang kita nak memberikan bantuan pada mana-mana pihak, kita perlu mendapat kelulusan dulu. Ah ha, dapat kelulusan baru kita boleh pergi contoh eh. Okey. So ada apa-apa soalan lain?